Salam sejahtera, kita bertemu lagi di channel ini dengan satu lagi kenyataan di mana jalani hidup bersama mama sebuah kebahagiaan tiada tandingan. Dibesarkan dengan sempurna, pelakon dan penyanyi Bella Astila menzahirkan terima kasih kepada ibunya, Siti Zarina Astila, atas pengorbanan dan kasih sayangnya yang dicurahkan. Mahutua bersama Bella atau nama sebenarnya Dayang Arana Bella Awang Astila berkata, dirinya bersyukur mempunyai ibu yang setia di sisi dalam apa jua keadaan. Menjalani hidup bersama mama adalah sebuah kebahagiaan yang tiada tandingannya. Semoga kita muna bersama mama, katanya menerusi hantaran dalam laman Instagram. Bekas istri kepada penyanyi Alif Aziz itu juga menyifatkan ibunya sebagai wanita hebat, kuat, dan tidak pernah berputus asa membanting tulang demi membesarkan anak-anak. Mama sangat hebat, dari saya kecil masa di Sabah, saya tengok mama kerja kuat, sabar, baik, dan rajin, sehinggalah ke hari ini dia masih sama, dia setia, sentiasa di samping Bella. Samakan menerusi ruangan komen rata-rata netizen senada dengan pelakon, nada aku tampah cintamu itu selain memuji sifat mulia dimiliki ibunya itu yang dikatakan cukup berbeza dengan perangai bekas ibu mentuanya. Suka tengok mama Bella yang menyokong, mendoakan anak secara senyap-senyap, nasihat tanpa perlu pamer ke seluruh dunia, doa dia dalam diam sebagai senjata mempertahankan anaknya, komen itu. Bagus mama Bella ni, tak pernah dengar dia bersuara apa-apa, berbeza dengan belah sana tutup-litup sempurna, tapi tak boleh tutup aib sendiri, mudahan yang di sini nanti diangkat lagi tinggi derajatnya. Demikian antara komen pengguna media sosial. Bella merupakan anak sulung daripada 3 adik-beradiknya yang lain. Adiknya Didi Astila juga merupakan seorang penyanyi dan seorang lagi adik bernama Erika Astila. Itu saja info hari ini. Sekian dan terima kasih.